Kerajaan Nek Mesan. Kerajaan Nek Mesan Nukuk Langkawi Free Duty. Ni perhatikan belakang bau color dia berbeza. Okey, tulisan dia berbeza. Pastikan tulisan, pergi ke belakang, ambil pisau, congkir sikit, kopek. Jika anda terkena, pergi kedai balik, minta ukur original sekatun 4 bulan 2. Tengok tarik dia, tarik dia. Malaysia duty. Baru beli rokok mahal, kena rokok Malaysia duty. Pelak. Tak nampak. Jom, jom, jom.